Pihak keselamatan Mesir menganggap al-Arkam sebagai pelampau. Jika anda tanya pada generasi terdahulu, mungkin mereka cukup sinonim dengan satu pertubuhan dakwah yang cukup kontroversi iaitu gerakan dakwah jemaah Darul Al-Arqam. Pertubuhan ini barangkali boleh dianggap berpengaruh dalam kalangan umat Islam di Malaysia. Ia juga turut mengundang pelbagai tanggapan negatif kerana tampil dengan perbezaan ajaran agama sehingga ia dianggap sebagai satu ajaran yang perlu dihapuskan. Al Arkam merupakan gerakan agama di Malaysia yang diasaskan oleh Ustaz Asyari Muhammad bersama beberapa orang sahabat beliau pada tahun 1968 di Kampung Datuk Keramat Kuala Lumpur. Ia juga dikenali sebagai jemaah aurat Muhammadiyah dan telah mengembangkan pengaruhnya dalam kalangan berbagai lapisan masyarakat Islam di seluruh Malaysia. Ajaran-ajaran Al-Arkam mendapat sambutan sebilangan masyarakat yang menganggapnya sebagai sebuah badan dakwah yang unggul sebelum ia dianggap sesat dan diharamkan oleh Majlis Fatwa Kebangsaan pada Ogos 1994. Kumpulan ini menyebarkan kegiatan dakwah Islam melalui bidang pendidikan, penerangan, penerbitan perusahaan, perniagaan, perubatan dan pertanian. Pengasasnya Ustaz Asyari Muhammad adalah bekas seorang guru agama yang berkelulusan Sekolah Menengah Ma'ahad Isyamuddin, Kelang Selangor. Nama Al-Arkam diambil daripada nama sahabat Nabi, Arkam bin Abi Arkam bermula dengan 10 hingga 12 orang ahli Al-Arkam pada tahun 1968 kemudian bertambah kepada 40 orang ahli pada 1976. Keahlian Al-Arkam bertambah secara mendadak pada tahun-tahun berikutnya berikutnya sehingga pada tahun 1987 Al-Arkam mencatat sekitar 5,000 hingga 6,000 keahlian Bancian bahagian hal ehwal Islam Jabatan Perdana Menteri pada tahun 1994 dianggarkan seramai 6,000 pengikut Putusan Melayu 4 Julai 1994 pula melaporkan seramai 10,000 pengikut Aktiviti Darul Al-Arkam bermula pada 1971 hingga 1972 di Kampung Datuk Keramat dan mendapat perhatian dan penerimaan ramai setelah bertapak di kawasan seluas 5 ekar di Kampung Sungai Pencala Damansara pada 1973 hingga 1975. Al-Arqam telah berjaya mempengaruhi golongan muda dan dewasa yang berminat untuk mengamalkan ajaran Islam. Pada Disember 1985, Al-Arqam telah berpindah ke kampung sempadan Karak Pahang. Mengikut bahagian hal ehwal Islam di Jabatan Perdana Menteri, Al-Arqam tidak pernah berdaftar dengan pejabat pendaftaran pertubuhan dan mempunyai cawangan hampir di seluruh negeri di Malaysia. Di antara kepercayaan mereka adalah bahawa Syekh Muhammad As-Suhaimi yang telah meninggal dunia pada tahun 1925 dinyatakan tidak mati. Sememangnya pertubuhan ekonomi dan luasnya pengaruh tidak harus dijadikan piawaian untuk mengukur keberhasilan dan kecemerlangan organisasi dakwah tertentu. Tidak dinafikan aspek keuangan sangat penting untuk keberlangsungan sesuatu gerakan. Namun, banyak lagi faktor lain yang perlu diambil kira seperti aspek kepimpinan, keagamaan, keilmuan dan keintelektualan, kepengikutan, pengurusan pembinaan dan lain-lainnya. Berdasarkan data yang dikeluarkan sehingga tahun 19 1993 Al-Arkam dianggarkan telah mengendalikan 417 projek ekonomi termasuklah 56 buah kilang perusahaan yang mengeluarkan 60 jenama barangan yang berlainan 20 buah pasar mini 52 buah kedai runcit 36 buah kedai buku 21 buah kedai jahitan 12 buah bengkel kenderaan 18 buah restoran 33 buah bas dan 20 buah teksi banyak kejayaan yang telah ditempa oleh pertubuhan ini yang suatu ketika dahulu pernah berjaya mencipta empire besar di Malaysia dengan nilai lebih 500 juta ringgit serta berjaya mempengaruhi pengikutnya dalam pelbagai sudut. Anda pasti kenal dan pernah mendengar lagu daripada kumpulan nasyid seperti Rabbani, Raihan dan Hijaz. Untuk pengetahuan anda, kumpulan nasyid ini sebenarnya berasal daripada pertubuhan Al-Arkam. Pada mulanya kumpulan nasyid ini menggunakan nama nada murni sebelum diberi penjenamaan semula dengan nama Rabbani dan Hijaz. Manakala Dezik pula muncul dengan nama Raihan dan nama tersebut kekal sehingga kini. Al-Arkam melebarkan luas sayap pengaruhnya dengan mengambil langkah yang drastik dengan menumpukan perhatian kepada dunia antarabangsa. Langkah pertama adalah dengan menubuhkan Al-Arkam Group of Companies (AGC) yang menghimpunkan 22 buah anak syarikat milik Al-Arkam. Setelah membuka pusat hubungan antarabangsa di Islamabad, Pakistan yang diberi nama Al-Arkam International Center (AIC) Pada tahun itulah Asy'ari mengisytiharkan terbentuknya Daulah Islam di bumi Malaysia, Indonesia dan Kurasan. Delegasi keluar negara menjadi agenda utama Al-Arkam ketika era antarabangsa untuk mengaitkan Al-Arkam dengan organisasi Islam di negara-negara terbabit seperti timur tengah dan Uzbekistan. Al-Arkam mengorak langkah ke Timur Tengah sehingga mendapat naungan di bawah kedutaan besar Malaysia di Kaherah kerana Al-Arkam antara komponen PPMM Persatuan Pelajar-Pelajar Malaysia Mesir iaitu sebuah persatuan yang ditubuhkan oleh Kedutaan Besar Malaysia di Kaherah pada tahun 1992. Krisis kepimpinan Al-Arkam bermula pada tahun 1979 setelah berlakunya pemecatan tanpa alasan 6 orang pemimpin kanan Al-Arkam termasuk Akbar Anang yang merupakan ketua biro ekonomi Al-Arkam. Menurut Akbar Anang, beliau dipecat atas sebab beliau mempersoalkan ajaran Al-Arkam. Namun menurut Ustaz Asy'ari, Akbar Anang disingkirkan kerana beliau cuba membentuk pakatan yang bertujuan menyingkirkan Ustaz Asy'ari daripada tampuk kepimpinan Al-Arkam. Akbar Anang memberontak dan mendedahkan hakikat aurat Muhammadiyah hingga dihadap ke pusat Islam pada 1979. Ustaz Asyari dilaporkan menafikan Kiyah Syekh Muhammad Ash-Shuhaimi adalah Imam Mahdi dan berjaya membersihkan Darul Al-Arkam daripada kesansian asas. Tetapi Al-Arkam masih menjalankan aktivitinya dan telah melantik Ustaz Mokhtar Yaakob daripada Universiti Al-Azhar yang masih baru dalam Al-Arkam Sebagai timbalan Syekh Kul Ar-Arkam, isu Akbar Anang dilupakan. Pada sekitar bulan Jun 1986, Al-Arkam telah digemparkan dengan isu yang sama apabila timbalan Syekhul Kul Ar-Arkam Ustaz Muqtar Yaakob dan beberapa orang anggota kanan yang lain telah mengisytiharkan keluar daripada Al-Arkam. Isu perpecahan Al-Arkam pada kali kedua ini sebagaimana 1979 telah menjadi isu hangat dalam akbar tempatan. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM telah melihat adanya penyelewangan akidah dalam organisasi ini. Setelah bermuzakarah dengan pemimpinnya, tindakan pertama yang dilakukan oleh kerajaan adalah mengharamkan buku aurat Muhammadiyah Pegangan Darul Arkam pada tahun 1986 sebagai pencerahan dan pencerahan penjelasan terhadap kes ini. Bahagian Hal Ehwal Islam di Jabatan Perdana Menteri telah menerbitkan buku. Penjelasan terhadap buku Aurat Muhammadiyah Pegangan Darul Arkam pada 6 November 1986 di Timur Tengah Al-Arkam terus berusaha menjalankan aktivitinya Sehinggalah berlaku peristiwa penangkapan 19 orang anggota Al-Arkam Oleh pihak keselamatan Mesir Pada 14 April 1994 Ketika mereka membuat persembahan haram Memperkenalkan Al-Arkam Pihak keselamatan Mesir menganggap Al-Arkam sebagai pelampau Kerajaan telah mengharamkan kumpulan Al-Arkam berdasarkan fatwa Majlis Fatwa Kebangsaan yang dikeluarkan pada 5 Ogos 1994. Fatwa Majlis Kebangsaan itu memutuskan bahawa ajaran dan fahaman kumpulan Al-Arqam bertentangan dengan akidah dan syariah Islam sekaligus mengakibatkan syirik. Berikutan itu Ustaz Ash'ari yang ditahan bersama beberapa pemimpin kanan kumpulan itu mengikut Akta Keselamatan Dalam Negeri ISA telah membuat pengakuan terbuka mengenai penyelewengan Al-Arqam. Kemudian beliau dikenakan tahanan rumah di Rawang dan Labuan. Beliau dibebaskan pada 25 Oktober 2004 dan meninggal dunia di Hospital Ipoh pada 13 Mei 2010 akibat jangkitan paru-paru. Jenazah beliau telah dibawa ke Rembau Negeri Sembilan selepas solat jenazah di Ipoh. Walau bagaimanapun pada 13 Mei 2013, Hatijah yang merupakan balu pengasah Al-Arkam ditahan bersama-sama sembilan pengikutnya di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur KLIA sekembalinya dari Arab Saudi kerana cuba menghidupkan semula ajaran Al-Arkam. Hatijah bersama-sama 17 pengikutnya telah mengaku bersalah di Mahkamah Rendah Syariah Gombak Barat kerana melanggar arham mufti yang mengharamkan ajaran kumpulan itu. Hakim Syari'i Kamaruzaman Ali melepaskan kesemua mereka dengan bond berkelakuan baik selama setahun. Seterusnya, Hatijah mengetuai 300 pengikut kumpulan itu. Lafazkan taubat kerana melanggar arahan mufti yang mengharamkan ajaran kumpulan itu dalam satu majlis anjuran Jabatan Agama Islam Selangor Jais. Beliau melafazkan taubat itu dan menandatangani dokumen pengisytiharan taubat di hadapan pengurusi Majlis Fatwa Kebangsaan Tan Sri Abdul Syukur Hussein, Timbalan Mufti Jabatan Mufti Selangor Datuk Abdul Majid Omar dan pengarah Jais Datuk Marzuki Hussein. Tapi sebenarnya, betul ke al arqam ini sesat? Tahukah anda ada beberapa sebab kenapa pengikut Al-Arqam ini terlalu fanatik dengan kumpulan ini. Yang pertama, yang mula-mula menyatakan Al-Arqam sesat bukanlah pusat Islam, tetapi kumpulan Akbar Utusan Melayu Malaysia berhad melalui semua penerbitan mereka. Mereka mula-mula menyatakan bahawa sebuah kumpulan sesat telah muncul di Sungai Pencala sekitar tahun 1971 lagi. Ketika itu pusat Islam tidak ambil pusing pun. Malah buka sebelah mata pun tidak terhadap isu yang ditimbulkan oleh utusan Melayu ini. Walhal pada lazimnya, jika sesuatu kumpulan itu dikatakan sesat, mereka akan bertindak pantas dan pusat Islam akan turun padang dan terus mengambil tindakan. Sejak itu dari semasa ke semasa, kumpulan utusan terus menerus menyiarkan berita mengenai keburukan Al-Arkam. Kedua. Pada mula-mula memanggil pemimpin Al-Arkam pada tahun 1979 bukanlah pengarah Pusat Islam atau para pegawai atasannya, tetapi adalah timbalan Perdana Menteri ketika itu, Datuk Seri Dr. Mahathir Muhammad, merangkap Menteri Dalam Negeri. Orang-orang di pusat Islam tidak pernah pun mempelawa mana-mana wakil dari Al-Arqam bermuzakarah tentang perkara-perkara yang diperselisihkan. Patutnya pusat Islamlah yang pertama dan mula-mula ditemui oleh Ustaz Haji Asy'ari memandangkan soal akidah dan Imam Mahdi adalah di dalam bidang kuasa yang ada pada mereka bukannya pada timbalan perdana menteri pengharaman itu juga tidak dibuat secara serentak dan dengan sebab-sebab yang berbagai pula tidak ada keselarasan dalam keputusan dan tindakan masing-masing negeri dan kementerian mengharamkan al-arkam dengan alasan masing-masing dan pada masa yang berlainan pula jadi begitulah cerita Al-Arqam ini. Jadi persoalannya sehingga kini, adakah Al-Arqam ini sebenarnya sesat ataupun tidak? Anda nilailah sendiri. Sekian, terima kasih.